Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya, Cikgu Syafika, merupakan guru kaunseling SK Ladang Sandakan, ingin memberitahu atau memberi informasi atau lebih mudah lagi adalah perkataannya bercerita tentang multiple intelligence, the theory of multiple intelligence, teori kecerdasan pelbagai yang dipelopori oleh Howard Gardner, merupakan seorang ahli psikologi. Okey, percayakah kamu dalam dunia ni semua orang pandai? Semua orang ada kepandaian dia masing-masing. Jadi itu yang Howard Gardner cuba sampaikan, yang semua orang pandai, semua orang ada kebolehan, semua orang ada bakat masing-masing. Jadi jangan putus asa dalam hidup. Howard Gardner cakap manusia ni, dia menteorikan bahawa manusia ni bukan sahaja mempunyai kapasiti kepandaian IQ, intelligent quotient, dalam akademik semata-mata, tapi manusia juga ada kebolehan dan bakat dia masing-masing. Jadi dia membuat teori ada 9 bidang yang merangkumi kecerdasan pelbagai. Ada 9 kepandaian atau kecerdasan pelbagai oleh Howard Gardner. Salah satunya ialah logik matematik. Logik matematik ni, seseorang tu dia sangat logik, dia sangat fikir pasal fakta, dan dia suka matematik, dia suka nombor, dia suka bermain dengan nombor. Itu kalau ada orang dia stres tengok nombor, tapi ada orang yang kacang je, ni permainan aku, contohnya. Okey, kedua adalah visual spatial, atau dalam bahasa Melayu dia visual ruang. Ada orang kita bagi dia ruang yang kosong, contohnya kita suruh dia hias, jadi interior designer. Dia main The Sims lah contohnya. Dia pandai susun di mana sepatutnya itu, di mana sepatutnya ini. Visual ruang ni juga dia ada kepandaian ruang. Contoh, kalau orang besar kan, bila dia mau parking, dia parking straight je terus, sebab dia ada kepandaian ruang. Oh, dia boleh agak apa semua. Jadi orang begini dia lebih kepada architecture atau interior design. Kalau logik matematik tadi dia lebih kepada fakta, matematik, law contohnya, undang-undang. Okey. Ketiga, linguistic verbal linguistik, di mana orang ni dia hebat, dia petah bercakap, dia petah dalam bercakap, dan dia sangat hebat dalam linguistik. Dia suka perkataan yang puitis, cantik-cantik. Dia suka menulis, dia suka membaca, dan dia pandai berkata-kata. Contohnya penceramah, contohnya pendebat. Orang macam tu dia ada kelebihan dalam verbal linguistik. Keempat, musical. Okey, ada orang yang dia tone deaf. TV show I Can See Your Voice, ada orang yang dia tak pandai menyanyi. Dia memang dia tak boleh tangkap bunyi apa semua, dia lari tone. Itu maksudnya kurang kecerdasan musical. Tapi ada orang yang kalau dia belajar sesuatu instrumen musical instrument, dia terus dapat buat, dapat ikut, dapat belajar dengan cepat contohnya. Dan kalau suruh dia menyanyi, dia pandai ikut tone yang betul, dia pandai improvise, dan dia suka dengar lagu. Bila orang suka dengar lagu, dia biasa dengar bunyi itu, dia akan lama-lama dia pandai. Kelima, bodily kinesthetic. Bodily kinesthetic ni pergerakan. Ada orang yang suka menari, ada orang yang suka berzumba, ada orang yang suka bersukan, dan dia perlukan ruang yang luas, dan dia sukakan pergerakan. Kebanyakan murid-murid sekarang, okey, sekarang waktu PJ contohnya, disitulah dimana setiap murid akan excited datang sekolah, sebab hari itu PJ.
Jadi maksudnya kebanyakan murid-murid dia suka akan pergerakan. Jadi bila dia duduk diam di kelas, dia rasa macam tak senang duduk. Ada murid yang begitu. Ataupun kita sebagai orang dewasa pun ada yang begitu. Kita tidak tahan duduk satu tempat ya. Keenam, naturalistik. Naturalistik ni, natural. Maksudnya kita suka kepada alam, kita suka tengok flora dan fauna, kita suka pergi tempat-tempat yang aman, yang rasa tenang. Kita suka tengok langit, kita suka tengok kehijauan semua. Dan kita suka berkebun. Contohnya. Ketujuh, existential. Kenapa saya sebut existential duluan? Sebab interpersonal dengan intrapersonal dia ada kaitan antara satu sama lain. Jadi itu saya hold dulu. Jadi kita cerita pasal existential. Existential ni maksudnya dia suka pondering. Dia suka buat renungan pasal hidup. Kenapa aku hidup di dunia ni? Ada orang dia ada kepandaian yang begitu. Dia akan fikir deep, jauh lebih dalam daripada orang lain. Dia fikir, bila dia tengok langit, contohnya masa malam, ada bintang dan bulan. Macam mana bintang dan bulan tu boleh ada? Contohnya, kenapa aku hidup di dunia ni? Siapa yang cipta alam ni? Itu adalah spiritual, kecerdasan spiritual ataupun existential. Dia berfikir tentang kehidupan dia, existence dia, kenapa di dunia ni. Ada orang yang begitu. Dan orang-orang begini dia lebih cenderung kepada pekerjaan-pekerjaan yang melibatkan agama. Last two, interpersonal dengan intrapersonal. Interpersonal, maksudnya kita bersosial dengan orang. Personal. Dia pandai bersosial dengan orang. Bila dia bercerita dengan orang, orang rasa macam wah, bestnya bercerita dengan dia ni. Dia pandai layan orang, layan apa yang orang tu cakap. Dia pandai, dia tahu bila mau mencela, dia tahu bila mau stop, dia tahu bila mau mendengar, dan dia ada kepandaian tu, kepandaian bersosial dengan orang lain. Okey, kemudian intrapersonal. Intrapersonal pula, personal, dia bukan bersosial dengan orang, dia dengan diri sendiri. Macam mana bersosial dengan diri sendiri? Okey, begini. Kadang-kadang, sedarkah kita, kadang-kadang kita bercakap dengan diri kita sendiri. Contohnya, kita buat silap contohnya. Kita bercakap dengan diri kita, kau ni jangan buat gitu. Kenapa buat kau ni? Gitu contohnya. Ataupun masa tu kita ada pertandingan, kita mau bagi diri kita semangat. Kau boleh ni, boleh. Contohnya kita bermonolog sendiri dengan diri kita. Itu bukan bermakna kita gila. Ramai je orang buat begitu, dan itu sebenarnya satu kecerdasan intrapersonal, di mana kita faham diri kita, kita selalu cakap dengan diri kita. Sebenarnya kalau dalam psikologi atau dalam counseling, bila kita bercakap dengan diri kita benda yang bagus pasal diri kita, kita akan lebih, itu akan lebih memberi kita semangat. Bila benda-benda yang bagus ni masuk ke minda para sedar kita, kita akan rasa bagus pasal diri kita. Kita susah mau moral down, mau kecewa dengan diri kita, sebab kita selalu cakap benda-benda yang bagus. Lagipun kata tu satu doa. Jadi selalulah bercakap benda yang bagus pasal diri kita dengan diri kita sendiri, tidak perlu dengan orang lain. Albert Einstein pernah cakap yang semua orang sebenarnya adalah genius, tapi bila kita menghakimi seseorang tu bukan dari bidang dia. Contohnya, if you judge a fish, kita menghakimi ikan untuk climb a tree, untuk panjat pokok, dia akan percaya dalam kehidupan dia tu, dia ni paling bodoh dalam dunia sebab dia tidak pandai panjat pokok. Padahal kebolehan ikan adalah untuk berenang di lautan ataupun di sungai. Begitulah juga manusia, ada keunikan kita masing-masing. Kalau kita, contohlah, ada orang dia hebat bersukan, ada orang dia hebat dalam akademik, tapi ada orang yang
Dia hebat dalam akademik, tapi dia hebat dalam matematik aja. Semua orang ada kebolehan dia masing-masing. Jadi kita perlu percaya yang kita sebenarnya mempunyai kepandaian yang tersendiri.